Assalamualaikum. Hi guys, selamat kembali ataupun selamat datang kepada yang first time. Okay, video kali ni masih lagi dengan naked bike, tapi bukan Suzuki lah. Tak apa, motor tengok kejap lagi. Sekarang ni saya nak share rider customization. Boleh tengok lah helmet-helmet yang ada dalam game ni. Mostly available in real life. Tapi harga bukan harga biasa-biasa lah. Lepas tu ada creator yang upload design-design diorang sendiri. So you guys boleh download and apply dekat helmet-helmet yang ada kat sini lah. Macam saya ada pakai satu design daripada Malaysian punya designer. Contoh ni sekarang tengah pakai. Agak cantik, ada bulan bintang dengan Malaysia punya stripe lah dekat belah atas tu. Cantik kan? Okay, so kita masuk ke carrier. Dan masih lagi stick dengan naked bike. So kita akan race di French Riviera. Okay, motor ni dah pakai race lepas. Brutale ni maybe next time kita akan pakai KTM Duke 790. Tapi bulu tarik ni cantik lah, single swing arm. Okay, walaupun nama dia 790, tapi CC dia 799. Ada jual kat Malaysia, saya rasa dalam 60,000 kot motor ni. Tak ingat, probably yes. Kalau peminat KTM, boleh tengok channel GG KTM. Dia pakai Duke 390. Dia review banyak motor KTM lah. Boleh check out channel dia. Tak, dia tak kenal saya pun, tak apa. Okay, so mari kita race. Okay, dah balik ke helmet Malaysia by KZ Design. Okay, awal-awal dah kena langgar ya tuan-tuan. Then that makes us drop to 10th position daripada nombor 6. Okay, tak apa, saya langgar dia balik. Tak tahu lah orang yang sama ke tak. Okay, track ni boleh dikatakan macam Monaco. Siapa yang follow F1, Monaco track yang sempit macam ni. Kiri kanan ada bangunan. Tak ada run off area apa semua. Kalau accident memang langgar dinding terus. Dan dia ada hairpin lebih kurang macam ni, tapi Monaco punya lagi tajam. Ini saya rasa agak manageable. Okay, kita masih lagi nombor 7. Masa saya race ni, ni first time kat track ni. So first lap ni mostly saya follow belakang AI, nak tengok line diorang ambil dulu. Walaupun saya on kan guideline tu, tapi sebenarnya diorang pun tak follow pun line ni. Yes, sesama diorang pun accident. Okay, daripada nombor 10, first lap, second lap, kita dah nombor 4. Okay, kita ada this agak long straight leading to the hairpin. So mostly kalau nak motong dekat hairpin ni, saya rasa paling sesuai. Tiga lap je race kali ni. Dia kadang 3, kadang 5. Okay, nampak dan rasa macam tak berapa ada power. And track pun naik bukit. Masih lagi nombor 4. Leader is 3 seconds away.
Position nombor 3 is one second away. Dah agak jauh untuk kejar. Okay, number 1 and 2 is French guys. Bukan French fries, French guys. Sebab ni home track dorang, mesti dorang laju. Okay, first race nombor 4 je dapat. Tak apa, kita upgrade sikit. Kita tengok boleh menang ke tak. Dan kita 2 saat di belakang masa terpantas. Yang laju still Suzuki. Tapi sebab Suzuki dah pakai race sebelum ni, saya nak try motor lain. Okay, kita upgrade engine kepada kit 2. Okay, so tambah dalam 4 horsepower. Acceleration and top speed also increase. Let's see if that will make a difference. Tak tahu kenapa gelap race nombor 2 ni, padahal race yang sama. Maybe tadi dah rehat apa semua kan, tu dah nak maghrib baru panggil balik. Walaupun jam kat bawah tu tunjuk pukul 11, tapi layan je lah, nak nampak logik. Okay, much better start. Kita terus ke nombor 2. Dan terus mamat ni main kasar. Come on Charlie. Okay, race nombor 2 ni dah hafal skate track, dah improve breaking point. So kat sini saya tahu boleh break lambat sikit daripada AI. So mostly catch up kat sini. Okay, nice switcheroo. Cik, puji diri sendiri. Okay, kita di belakang pelumba daripada Afrika Selatan, Frederick Murray. Okay, final lap guys. Mampukah kita mengejar Frederick Murray? Okay, first sector yang agak quite twisty and bendy. Bukan bendy sayur, bendy bengkang-bengkuk. Okay, sector ni boleh nampak beza. AI memang laju. Ataupun sebenarnya saya yang slow, tapi saya tak nak ngaku lah, saya rasa AI yang laju. Okay, we have another chance dekat hairpin ni. Saya akan cuba break selambat yang boleh. Ya, itu dia. Macam main tipu sikit lah, kita touch dia. Tapi, I don't know, it's a contact spot. Final lap, final stretch of the track. Okay, Frederick rapat di belakang. Dan itu dia kemenangan. Setelah repeat 2 kali, baru dapat menang. Okay guys, sampai sini saja. Please like and subscribe. Also comment if you have anything to say.
See you on the next one. Okay, bye bye. Assalamualaikum.